Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Amiris Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan resepi yang menggunakan tahu dan juga telur, iaitu tahu berlauk. Makan dengan kicap memang sedap. Okey, mula-mula kita akan sediakan dulu bahan-bahan. Ni ada 2 keping tahu petak, daun bawang, bawang merah, carrot dan juga sausage. Okey, kita akan potong kecil-kecil daun bawang, carrot dan juga bahan-bahan yang lain. Sediakan satu blender ataupun chopper, okey, kisar tahu tadi. Potong petak macam ni supaya senang untuk dikisar. And then masukkan 2 biji telur. Okey, kalau nak masukkan daging ayam pun boleh. Okey, kita kisar lebih kurang 1 minit sehingga semuanya hancur. Masukkan juga bawang merah yang dipotong dadu, carrot, daun bawang. Masukkan sedikit garam dan nak sedapkan lagi tahu telur ni boleh masukkan serbuk lada hitam. Okey, kita kisar kejap je bagi semua bahan tu bercampur rata. Okey, keluarkan mata pisau. Masukkan sosis yang dipotong dan gaul rata. Okey, dia punya texture tu akan sedikit berair lah sebab tahu tadi basah. Okey, masa blender tu tak perlu tambahkan air. Okey, dah siap dah adunan ni. Kemudian kita akan kukus. Sediakan acuan lompang ataupun boleh je kukus dalam loyang. Isikan sehingga penuh acuan tadi. Acuan ni tak perlu pun sapu dengan minyak. Okey, sementara tu saya dah didihkan air sehingga mendidih. Dan kukus tahu berlauk ni selama 10 minit pakai api yang besar. Okey, bila dah siap kukus tu, keluarkan daripada periuk pengukus. Sejukkan dulu tahu berlauk ni bagi dia betul-betul keras sebelum keluarkan daripada acuan. Kalau baru-baru masak tu, dia punya texture masih lagi lembut. Langkah seterusnya, kita akan goreng tahu tadi. Okey, pecahkan sebiji telur. Masukkan sedikit garam dan juga sedikit tepung jagung untuk nak bagi keranggupan pada tahu. Okey, pukul rata. Kemudian panaskan minyak dalam kuali. Bila minyak dah betul-betul panas, okey, barulah start menggoreng. Okey, celupkan tahu berlauk tadi dalam telur, kemudian masukkan ke dalam kuali. Balik-balikkan tahu berlauk tadi supaya semua bahagian tu akan masak merata. Okey, bila dah keperangan macam ni, bolehlah angkat dan toskan minyak. Untuk resepi tadi tu dapatlah lebih kurang 14 biji tahu berlauk. Okey, itu saja perkongsian pada kali ni. Jumpa lagi. Bye.